cakap hari tu tu. Ya, betul lah. Kan cakap tu kan. Bilanya tiba ya, masuk. Ya, itu tu kita cakap tu. Jam budak-budak ke yang berumur ke semua bilang keluar. Yang mengandung tu tak boleh lah. Tolong limon aja. Tak ada. Abang Kamal dia makan M&M dia kurang sebiji. Tak payah dia apa kan? Guys, kita tiba-tiba 9 buang satu. Tim kita boleh ya? Hujan. Usah tangan depan. Oh, guna tangan. Abang Kamal tipu. Go Aida. Aida pergilah. Hujan. Belakang tabelnya, wow. Welcome to Sembilan Langkawi. Yeah. Welcome. Barbecue night. Malang
galau. Malam gala. Gala tak apa gala lah kan. Galok lah. Galok. Tadi nak mat naik boleh tempat bye. Ha? Naik kan? Barbecue. Hello. Ke sana. Tak pakai jubah. Tak pakai jubah. Ni abang ni nak ayam. Oh, ada best drive. Oh. Tak pernah tak letak. Sampai habis. Ah, 4 sikit lagi. Kau tak pernah tak nak lah. Berapa lagi dah kotor ah? Macam mana nak? Dia berlumpur Syah. Kakak. Bola Bacin tu dibenangi oleh kumpulan Kamal Adli and the gang. So siapa yang ingat masa tu kita buat 1 2 1 2 1 2? Ingat. Guys, cepatlah nak walk cry. Okay, kita buat teman lain. Kita buat ketujuh ke mama. Mama, mama, mama. Belah ni, belah ni. Okay, cepat. Ready. 1, 2, 3. Yooo. Terbaik, Jufo. Wow.